Assalamualaikum. Hari ini adalah satu hari bulan, hari sukan ANS Unita Kota Baru. Satu hari bulan November 2017. Okay, hari sukan yang diadakan di Stadium Kijang Emas Kota Baru. Yang akan berlangsung selama dua hari, hari ini dan esok. Satu dan dua hari bulan November 2017. Okay. Terdiri daripada empat pasukan: Deku, Kasturi, Tuah dan Jebat. Okay, Tuah berwarna merah, Jebat purple ungu, Kasturi kuning dan Deku leke biru. Alhamdulillah cuaca. Okay, ini Stadium Kijang Emas baru.